Itu secara amnya mengapa belanjawan negeri kali ini saya anggap sebagai sebuah belanjawan yang benar-benar berjiwa rakyat, ikhlas dalam membantu sosioekonomi rakyat secara amnya. Kalau dibandingkan dengan belanjawan kerajaan persekutuan yang saya rasa mereka sedang apa ni, tidak banyak memberi manfaat kepada negeri Sarawak, terutama sekali dalam isu bagi pulih sekolah, di mana kerajaan negeri telah membuat advance payment 350 juta dengan harapan 350 juta itu digunakan sepenuhnya untuk membaiki pulih sekolah di negeri Sarawak. Tapi malangnya Kementerian Pendidikan ataupun Menteri Kewangan telah manipulate sikit peruntukan 300. Saya rasa saya tidak keberatan untuk berkata mereka telah ada menipu sikit lah kat sini, kerana sepatutnya 350 juta itu digunakan sepenuhnya untuk membagi pulih sekolah di Sarawak, tetapi dimasukkan dalam bajet keseluruhan membagi pulih sekolah di seluruh Malaysia. Maknanya kita hanya mendapat sedikit sahaja daripada 350 juta yang telah kita bayar awal digunakan balik, datang balik ke negeri Sarawak. Satu lagi perkara ialah yang amat penting yang perlu ramai tahu, bahawa kedudukan kewangan negeri amat terjaga, kerana pendapatan negeri untuk tahun hadapan adalah lebih daripada 10 juta, tidak kurang daripada 10 bilion. Bermaknanya kedudukan kewangan negeri, bagaimana kreatifnya Yang Amat Berhormat Ketua Menteri mencari sumber kewangan untuk negeri, hanya daripada jumlah 10 bilion estimate revenue untuk tahun 2020, hanya 1% sahaja sumber kewangan yang datang daripada federal. Selebihnya adalah daripada hasil kita sendiri, tax revenue, non-tax revenue dan sebagainya. Itu tidak termasuk kita belum lagi menuntut stamp duty seperti yang dijanjikan oleh pihak pembangkang untuk return 50% daripada pendapatan stamp duty melalui berbagai aktiviti di Sarawak ini, yang stamp duty itu ke federal. Tapi kalau boleh, kita mampu 50% daripada stamp duty itu dipulangkan ke Sarawak, so revenue kita tidak termasuk lagi stamp duty ini, dan juga tidak termasuk lagi kegagalan Petronas yang untuk membayar tax sales tax yang sepatutnya mereka bayar. So maknanya untuk makluman warga negeri Sarawak, pendapatan negeri kita kukuh. Bila keadaan sebuah negeri yang punya pendapatan yang kukuh, dia akan menarik perhatian pihak PH yang begitu beria-ia untuk mengambil alih pentadbiran negeri Sarawak. Kerana jika mereka berjaya mengambil alih pentadbiran negeri Sarawak, saya rasa banyak tuntutan kita terhadap kerajaan federal, dan tuntutan-tuntutan ini bukanlah tuntutan yang luar biasa. Tuntutan-tuntutan ini adalah mengikut, tuntutan kewangan ini adalah mengikut hak kita yang termaktub dalam undang-undang. Memang ada dalam undang-undang. Jadi kalau kerajaan PH mengambil alih kerajaan negeri Sarawak, saya rasa tuntutan-tuntutan ini akan dilenyapkan. Kerana kebanyakan tuntutan-tuntutan ini menteri-menteri federal PH menganggap tuntutan daripada Sarawak ini membebankan, walaupun sebenarnya kita ada hak untuk membuat tuntutan-tuntutan kewangan ini. Jadi saya tidak heranlah mengapa pihak PH bersungguh-sungguh beria-ia untuk pastikan dalam pilihan raya yang akan datang, mereka akan sedaya upaya untuk mengambil alih tadbiran negeri Sarawak. Dan sekali lagi, mereka sering mengatakan bahawa MPPKP ini adalah sebuah agensi
untuk membantu rakyat dengan berbagai tuntutan, dengan berbagai bantuan dan sebagainya daripada federal. Bukankah kerajaan federal, federal government mempunyai agensi-agensi lain seperti pejabat setusa kerajaan, pejabat setusa federal, secretary office ada di Sarawak, dan agensi-agensi federal yang lain ada di Sarawak seperti penerangan, apa ni, LKIM dan sebagainya. Jabatan kebajikan adalah di bawah federal. Dan kalau mereka menganggap MPPKP ini sebagai satu lagi agensi yang bagi mereka untuk menyalur bantuan, apalah gunanya agensi-agensi federal yang ada di Sarawak? Saya rasa dalam usaha pihak PH untuk memenangi pilihan raya negeri akan datang, mereka begitu cuai, mereka begitu rakus, dan banyak tindakan-tindakan mereka tidak selari dengan semangat persekutuan yang sama-sama kita setuju untuk tubuhkan semasa kita menandatangani Malaysian Agreement 1963. Dan mereka juga tidak menghormati peruntukan perlembagaan di bawah jadual Nine Chamber, di mana ada banyak perkara-perkara yang seharusnya menjadi tanggungjawab federal tidak dihormati, dan concurrent obligations dan sebagainya, tanggungjawab negeri, dan juga ada beberapa undang-undang negeri yang mereka, saya rasa daripada cara mereka bercakap, mereka tidak mengiktiraf hak undang-undang negeri Sarawak dan juga tidak menghormati our interest as enshrined in the MA63. So sikap-sikap begini, jika federal government tidak berhati-hati, apa ni, sentimen anti-federal akan berkembang di kalangan orang Sarawak. Tapi ini bukan salah kita, ini salah mereka sendiri yang tidak menghormati kedudukan dan keistimewaan orang Sarawak ataupun negeri Sarawak. Mereka harus memahami kedudukan negeri Sarawak dalam konteks MA63 dan juga dalam perlembagaan.